Assalamualaikum dan juga salam sejahtera Hai, kembali lagi Zaf Vlog So, hari ni kita nak buat sedikit review tentang sebuah filem Hutang 2D Alright, sebelum tu Zaf baru sahaja dapat okay, 4K Blu-ray A Quiet Place Part 2 okay. Uh, ni dapat daripada ni lah, community Blu-ray uh, disk Disc Malaysia So, kalau korang nak cari Blu-ray ke 4K ke Korang boleh pergi dekat group Facebook tu Memang banyak lah yang jual Dan ni pun uh, seller LC Lim yang jual Memang, aku beli ni RM155 kalau tersilap. Ha, ah, yelah. RM155. So, saja nak unbox benda tu. Saja nak tunjuk kat korang. Uh, aku tak pasti nak buat review ke tak sebab tak semua orang boleh access benda ni kan. So, nak tak nak aku akan tunggu sinema keluar dulu. Baru aku akan review. So, Hutang 2D. Cerita apa sebenarnya ni? Hutang 2D ni adalah sebuah filem yang menampilkan kumpulan. Okay? Rock band. Floor 88. Okay, uh, not a fan of Floor 88. Aku bukan seorang penggemar muzik mereka. Tapi, aku ada dengar lah lagu-lagu diorang kan. Lagu Hutang. Okay, kita cerita sikit tentang hutang 2D ni. The first trailer sucks as fuck. The second trailer was better. At least, aku tahulah dia cerita pasal apa kan. Walaupun dengan CGI dan juga lawak dia yang hampir, hampir kena. Tak kena juga. Tapi, uh, at least okay lah the second trailer kan. So, aku belilah filem ni dekat Astro First. Uh, dengan harga RM15.90. And aku tengok. Honestly, filem hutang 2D ni mengisahkan tentang AI which is pelakon utama filem ni dan juga penyanyi utama filem eh filem Ben Flow 88 uh, merupakan seorang budak flat. Aku tak tahulah mungkin sebab sekarang ni um, budak flat punya terma tu digunakan seolah-olah macam budak kampung tau. Dia dia, dia dah, dah dah lain tau. Zaman sekarang ni orang guna budak flat berbanding budak kampung. Sebab kalau budak kampung tu dah macam cerita-cerita tahun 2000 something kan. 2011 ni sehingga 2020 ni banyak orang menggunakan terma uh budak flat as a apa low profile punya budak-budak yang yang tak canggih macam budak-budak bandar apa kan. So, dia orang menggunakan terma budak flat. Which is, dia literally budak flat yang tinggal dekat flat. Dia ni seorang pelukis. Dan bapa dia ni, which is lakonan Ropi, adalah seorang yang kaki hutang. Kaki judi. Semualah MLM bagai semua kan. Memang dia lah. Satu hari tu, bapa dia baru pulang. Dan ada orang mengejar dia. dia nak ni lah, nak dapatkan duit hutang. Nak kutip hutang. Ayi ni pergi lari. Dia tak nak dia tak nak tolong bapa dia. Dia tak nak tolong. Dia pergi lari ke diri. Dan waktu dia lari ke diri tu, malam tu, bila dia dah gaduh dengan bapa dia, Uh, somehow dia terjumpa dengan seorang mambang ni yang memberikan dia satu iPad. Uh, bukan iPad, tablet okay tablet untuk dia melukis untuk asah bakat melukis dia. Dia seorang pelukis, memang dia pelukis yang sangat bagus. Cuma tak ada orang nak hire dia kan. What happens after that... Semua benda yang dia lukis dekat tablet tu... Menjadi... Di dunia yang nyata. Dia menjadi reality. So, aku... Kau tengah pelik lah. Man, mana datang konflik cerita ni kan. Konfliknya datang apabila... Orang yang memberi hutang ni... Which is black. Plan untuk kumpul anak-anak dara dekat dalam flat ni... Untuk pergi bekerja tapi aku tak tahu lah aku rasa pemerdagangan manusia sebenarnya <tuman> <tuman> tapi dia ni lah kononnya nak dapat kerja tapi tengok tengok dah kena culik bagai semua kan so inilah peluang. AI untuk memperbetulkan keadaan dengan menyelamatkan anak dara dar dar daripada flat ni yang telah diculik oleh geng memberi hutang ni kau tengoklah sendiri cerita-cerita cerita ni kan adakah aku menyukai filem ni sejujurnya for the first act dalam 20 minit yang pertama I have a good feeling actually dia dia ada idea dia dia ada story dia yang kuat dia macam cerita-cerita orang putih yang berangankan sesuatu menjadi realiti dan benda yang menjadi realiti itulah yang membantu dia untuk memperbesarkan dia punya bakat menyelamatkan manusia sejagat so benda tu aku suka idea tu which is jarang cerita orang, cerita Melayu nak buat macam ni kali terakhir tahun 2000 something kot ada cerita yang mengetengahkan This Uh, kind of story kan. The story was good actually. Tapi, the product itself was not strong. Kenapa aku cakap macam tu? Sebab, the second act dengan third act dia agak cacah merba yang macam orang lain yang buat. The first act, the first act tu macam orang lain buat. The second dengan third act, orang lain buat. <laughs> Kenapa cerita Melayu macam tu? Eh? Cerita, cerita tempatan mesti macam tu. Tension aku. <laughs> Dia, dia tak dapat nak keep up dengan momentum pada first act tu aku tak tahu kenapa the second act dengan third act jadi macam-macam merebah sebab dia terlalu banyak sangat jokes yang aku nak kata rempit aku rasa lawak rempit lagi kelakar tahu tak? tapi lawak ni macam ada satu moment aku bayangkan kau tak tahu lah dia macam repetitive since Matt Bond hari tu aku perasan dan sekarang ni pun berlaku juga lawak pick up line lawak pick up line dia ya Allah lamanya <laughs> tension aku tengok dia bukan sebab aku cringe apa kata lawak pick up line ni memang intended untuk kau rasa cringe dan kau rasa macam macam tu kan. Tapi, bila dah lama, dia jadi lemak. Dia jadi macam, boleh move on tak? Boleh tak move on daripada dengan jokes yang lain? Kenapa nak fokuskan dekat lawak pick up line ni terlalu lama? Benda tu sebagai bonus cukup lah. Ni dah jadi macam satu satu platform lah pula. Kau nak nak memberikan kau punya apa, pick up line. Banyak tau, bukan sahaja pick up line punya jokes. Tapi jokes lain pun ada juga. Tension, tension sebenarnya tengok cerita ni. <laughs> Sebab dia macam, Kenapa? Kenapa kau buat macam ni dia untuk second dan juga third act dia? Aku tak aku tak kisah CGI dia sucks ke apa ke. CGI dia tam, nampak tampal ke apa ke. Aku tak kisah benda tu. Aku nak story yang kuat dan at least aku gelak. Tapi dalam filem ni aku gelak first, pada first act je lah. Lawak-lawak dia kena lah juga. Di second dengan third act dia macam dah lost. Ending tak ada cerita lah. Ending cerita cerita tempatan lah. Paling aku palat sekali. <laughs> dalam kepala otak aku aku memikirkan bahawa ah oh, at least dia dia, dia jadi macam cerita mistik cerita-cerita yang dulu tau semuanya sekadar mimpi babi lah penat bodoh tengok cerita ni <laughs> <laughs> Filem macam ni, kau boleh buat kononnya seolah-olah semua benda yang telah dilaksanakan oleh benda yang menjadi realiti dia tu. Orang-orang okay? yang apa komik-komik dalam apa watak-watak daripada komik tu menjadi realiti. Kau boleh jadikan apa yang diorang ni buat Adalah sebenarnya diri dia Tapi dia sendiri yang tak sedar Dia buat benda tu Kau boleh buat macam tu Tapi apa yang dia buat Dia buat cut Yang paling pemalas Pernah aku jumpa Dia pergi patah balik Aduh Tensionnya Dah lah second act Second dengan third act Dah, dah suck Lepas tu tiba-tiba ending Tiba-tiba dia nak cut off Semua benda yang dia telah Buat selama dua Hampir sejam lebih ni Tiba-tiba dia cut Pergi patah balik And then Rupanya jalan cerita dia lain Babi lah Habis tu kau build up sepanjang filem tu wah, apa babi? Pukimak betul lah <laughs> Tension ke tu tak? Cita-cita tempatan ni Tengok dah keluar babi Pukimak apa Relax lah relax lah Zaf Relax relax Aku tak tahu lah mungkin, mungkin dekat luar sana Mungkin ramai yang Menyukai Band Floor 88 ni Aku tak ada masalah Oh aku nak highlight benda yang bagus juga Lakonan Ayi Ayi sebenarnya boleh, ber boleh berlakon okay? Dia bukan sahaja boleh bernyanyi Untuk dia punya band Floor 88 tu Tapi dia boleh berlakon juga So, dia dia ada, dia ada bakat Tapi dia dia start kat sini kan. Eh? So, mungkin lepas ni kau dapat job berlakon lain ke apa ke. Bagus lah. Uh, 88. Bagus. Diorang bukan watak utama. Sebab yang lain semua tak boleh berlakon. <laughs> uh, yeah, yeah, Baby Shima okey. Ropi okey. Black pun okey. Aku rasa pelakonan semua okey. Cuma jalan cerita dia je. Dia macam. Eh. Why? Why does. Kenapa dia nak buat macam ni? <laughs> Tension aku. Lighting semua okey. Bagi aku okey. Sebab. Uh, if, in fact kalau dia buat api punya benda tu. Pada mulanya aku nak nampak oh, Ni mesti dia tak buat lighting In real life Sedangkan api tu dalam uh, Post Post production apa kan Rupa Rupanya dia orang ada buat Dia orang ada buat lighting Muka Tapi tak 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 maintain Benda tu kadang-kadang ada Kadang-kadang tak ada Dia okay? Contoh macam member tu Tangan dia boleh keluarkan lampu Tapi Ada certain moment tu Kenapa macam tak ada Post production baru, -baru ada lampu tu Tapi kat muka dia Macam tak ada lighting kan So benda-benda macam tu tak maintain Dia tak dia... Ada yang bagus Contoh macam api semua tu Lampu kena kat muka So nampaklah api tu benda yang real kan. Tapi yang lain macam tak kena. Macam tak macam tak diusahakan untuk menampakkan benda tu real. Tapi itu minor stuff. Aku tak aku tak aku tak fikir sangat bab, -bab CGI bab bab effects ni tak tak berapa nak ni sangat. Aku nak story dia yang kuat. Tapi sayang sini story pun cloud. Aku aku faham cerita ni mungkin uh, dihidangkan dan dan disajikan untuk peminat-peminat Floor 88. Tapi untuk dijadikan filem ni sebagai filem, it's not worth it. Kalau kau tanya aku penonton biasa nak bayar rm 1590 pusing untuk tengok cerita ni. Wow, oh, rasa macam kena kena penampol. <laughs> kalau filem ni dijadikan contoh macam telemovie. Okay, keluar dekat TV, Astro eh, Citra ke. Ha, itu logik lah juga. In fact, kalau kau buang benda-benda yang tak tak sepatutnya ada dalam filem ni, kau boleh jadikan dia telemovie dalam sejam je. Aku tak tahu kenapa dia nak buat filem. <laughs> mungkin lah, mungkin kat luar sana, mungkin ramai yang menyukai okay, filem yang macam ni lawak-lawak rempit yang tak kena punchline tak kena uh, mungkin dia orang nak nak support okey artis dia orang okey pelakon-pelakon favorite dia orang tak kisah pergilah tengok okey tapi ini hanyalah daripada pandangan orang yang suka tonton filem dan tengok-tengok filem yang keluar dekat Astro First semua macam tai uh, tapi uh, untuk kalau korang menyukai filem ni kau boleh bagi tahu dekat bahagian komen apa pandangan korang apa kenapa korang suka dengan filem hutang dua ni ada ada orang komen tau, ada orang message aku dia kata dia, dia kata sampah gila ni kan, macam-macam merebah tu kan. Honestly, dia tak adalah teruk gila. Dia, dia kata lagi teruk daripada apa? Mat Bon Aku macam eh tak adalah, tak adalah teruk macam Mat Bon Dia teruk tapi tak adalah teruk macam Mat Bon ataupun Zombie Topia. Dia atas sikit lah sebab dia ada story dia tapi even in fact Mat Bon tu story macam dia. <laughs> ni at least adalah story dia kan Adakah aku berpuas hati Menonton filem Hutang 2D ni Of course not <laughs> Siapa je yang puas hati Tengok cerita macam ni tapi adakah aku sarankan untuk korang pergi tengok ni? Kalau korang nak kalau nak tengok lakonan AI ataupun korang nak support band kegemaran korang Flow 88, boleh lah pergi tengok. Tapi janganlah expect filem ni berbaloi dengan rm 1590 Sekadar untuk nak gelak. Sampai tu je cukup lah. Apa aku buat ni sial? Aduh, okay. rating aku untuk filem Hutang 2 ni ni. okey? Zah bagi rating sebanyak 1 per 5 bintang. Okay. So yeah Korang boleh pergi tengok benda ni kat Astro First uh, Dia tak adalah seteruk Zombietopia ataupun Mad Bond Tapi dia tak adalah filem yang berbaloi untuk aku tengok Macam wasted gak lah Cuma dia adalah benda-benda positif dia tu Tapi tak kuat berbanding kesampahan filem ni kan And then, apa pandangan you guys tentang filem Hutang 2 ni? Kalau korang dah tengok, korang boleh tinggalkan komen kat bawah. Jangan lupa to like, share dan juga subscribe channel Pure Pixels. Dan jumpa lagi pada Zavlog yang akan datang. Thank you.